Okey. Ya Allah, azan dah. Tak apalah, nak minum air dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, makan butter. Hai, assalamualaikum semua. Hari ini Ramadan pertama. Okay, Ramadan pertama ni kami berbuka dengan nasi ayam. Nah, ni nasi ayam. Ni kat malam tak belakang dah. Kuah dia, lada dia, ayam. Tak belakang dah. Ini kat malam dengan anak malah. Kat meja ni. Okay, macam biasa. Selama bulan Ramadan ni Kak Mal akan buat macam ni lah. Video berbuka puasa, insyaAllah. InsyaAllah. Eh, tadi Kak Mal minum dah air. Susah biar ni. Minum lagi. Mana anak ni? Sedap tak? Tak. Nasi ayam ni Kak Mal beli. Jadi ni hari pertama. Terima kasih. Tak umat umat itu kan sembilan tak kali. Ya kira. Minyak tak jadi minyak warai. Bagi mawar. Okay, minum susu abiat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Selamat berbuka puasa semua untuk Ramadan pertama ni. Okey, terima kasih. Nak makan nasi ayam. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.